Keputusan kerajaan untuk melanjutkan dan menyeragam waktu operasi di Pusat Transformasi Bandar UTC berkuat kuasa 1 Julai ini dapat mencapai objektif asal UTC memberi ruang dan peluang kepada rakyat untuk melakukan urusan dengan agensi kerajaan selepas waktu pejabat. Menyambut baik keputusan itu, Pengerusi Perbadanan Pembangunan Bandar UDA Holdings, Datuk Jalaluddin Alias. Jadi saya berpandangan bahawa selain daripada memberikan kemudahan kepada kakitangan kerajaan, kepada masyarakat yang memerlukan perkhidmatan UTC selepas waktu kerja pejabat, ia juga memberikan kemudahan dan juga kelebihan kepada peniaga-peniaga kita yang menjalankan perniagaan di premis-premis UDA kita. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan kerja ke premis UDA Holdings di UTC Negeri Sembilan dan Port Dickson. UTC adalah inisiatif kerajaan bagi menyediakan pelbagai perkhidmatan utama kerajaan dan sektor swasta kepada komuniti bandar di dalam satu pusat sehenti atau di dalam satu bangunan.